Yo guys and welcome to my new video. Video kali ni aku nak tekankan dekat korang satu device ni yang guna alasan is a pro thing untuk consumer. Okay, telefon yang aku cakap ni actually dah keluar awal, kalau tak silap aku pertengahan tahun 2021. Telefon yang aku cakap tu adalah Sony Xperia 1 Mark 3. Yes, aku actually bangga tau pakai telefon ni sebab tak semua orang sanggup nak beli telefon ni just untuk mencuba and untuk pakai. Testing gambar, software, sampailah kata nak buat as daily driver. So dekat sini aku dah officially beli RM5,799 and aku like fikir 14 kali sebelum boleh direct bank in kepada Sony Malaysia. Okay, aku akan beritahu benda yang orang lain tak beritahu dekat korang bila beli telefon Sony ni. Aku nak bagi highlight sikit sebab video ni bukan buat untuk fan Sony Malaysia ataupun fan orang nak beli Sony Xperia. Korang dah peminat, tak apa. Aku actually dah pakai dah Sony Xperia 1 Mark 2 dulu. Tapi aku jual balik, aku tak buat video pun. Ni adalah Sony Xperia 1 Mark 3 dan aku patut beritahu korang sekarang juga. Okay, first thing first, mestilah aku nak cakap pasal unboxing experience. Well, Fazli, benda yang like remeh gila kot nak explain, nak complain pasal unboxing kan. Tengok baik-baik kotak Sony Xperia 1 Mark 3 yang dia bagi dekat aku ni. Nampak macam apa? Dengan plastik wrap macam tu, kotak macam tu. Plastik wrap tu boleh kata macam plastik wrap daripada kau beli telefon refurbished, iPhone dekat Loyat. Kau faham tak? Rasa macam beli telefon yang refurbished. Untuk telefon yang harga RM5,799, RM6,000 tau. It should not be happening kot untuk telefon Sony. Sony, please fix that unboxing experience. Sebab kalau you kan, DSLR kau lagi cantik kot. Kau punya mirrorless camera lagi cantik kalau nak buat unboxing. This one, aduh. Lepas tu dalam dia tu nampak kotak kosong-kosong bila kau buka satu-satu. Straight to the point aku cakap eh. Pengalaman Xperia 1 Mark 3 ni rasa macam unboxing telefon mid-range. Even mid-range lagi better experience daripada telefon Sony. Yang bagusnya kat sini dia bagi charger 30W fast charging. Tapi aku bagi tahu lepas ni pasal charging tu, okay? Alright, sekarang dah faham dah? Tapi yang bagusnya Sony dekat sini yang aku respect, dia bagi free untuk pre-order je lah. Dia bagi free earphone noise cancelling. Tapi tu just untuk orang yang pre-order je. Untuk orang yang beli walk-in macam biasa, you will not get that. Kau terpaksa beli RM5,799 official dekat Malaysia. Alright, sekarang aku nak cakap pasal dia punya telefon ni. Cuba korang teka, telefon ni warna apa? Sekarang, warna apa sekarang ni? Hitam bukan? Betul tak? Ataupun kelabu, betul tak? No, this is warna purple. Fazli, kau tipu apa ni? Dekat kotak kau boleh nampak option aku pilih adalah purple. Doesn't look like purple. Kalau kau tengok belakang macam ni, kau akan cakap grey tau. Sony. Oh my god. Aku tak tahu aku akan cakap pasal benda ni. It's not pretty at all. And nak kata dia fingerprint magnet? Yes. Sebabkan dia finishing ni matte tau. Dia tak berkilat macam telefon lain. Aku faham. But still dia akan fingerprint magnet gila-gila. Aku tak kisah pasal fingerprint sangat. Tapi untuk warna choices yang aku pilih tu, tiga kali aku tengok telefon ni and kotak tu and cakap, aku harap ni warna yang betul, warna purple. Korang boleh tengok warna purple tu actually slight angle macam tu je. Angle lain akan nampak warna grey, warna hitam. Tu je aku boleh kata pasal Sony Xperia 1 Mark 3 ni. And aku, there's nothing to be proud of it. Sony, aku tak tahulah macam mana kau buat warna telefon kau ni. But it's not purple, let me tell you that. Sekarang aku nak sentuh pasal dia punya butang ni pula ataupun physical buttons. Bukan software, semua dekat sini ada physical button. Sebelah kiri ni tak ada apa-apa sebab ada satu je SIM tray. And then sebelah kanan semua butang kau nak ada. Butang volume, power button, fingerprint scanner, Google Assistant, lepas tu shutter button. All this sangat serabut. Seriously, like seriously serabut. Butang Google tu aku tak perasan bila aku tersalah tekan. Aku ingatkan butang shutter. Aku masa tu nak tangkap gambar tau. Bila aku tekan tu dia keluar pop up Google Assistant. So okay, aku try adapt. And then butang volume ni, aku faham butang ni actually sangat, ataupun kawasan ni dah cram dah. Semua butang ada kat sini kan, betul tak? So dia terpaksa kecilkan butang volume ni untuk korang tekan. What happen after you kecilkan butang volume tu?
korang akan actually tersalah tekan banyak kali butang up and butang down. Terlalu banyak butang kat sini, korang akan rasa serabut. But dia punya fingerprint scanner is actually fast. Tapi aku boleh puji lah sebab Sony dia letak macam second button bila tekan butang kamera ni, sebab dia boleh fokus and dia boleh tekan SLR shutter. Tapi dia juga bagi macam finishing yang boleh tahu lah ni adalah shutter camera. But kalau korang pakai casing, tak ada benda tu. So dekat sini dia tak ada function. Korang okey lagi tak? Dah tutup ke video ni? Aku faham. Tapi nombor macam ni, kalau korang nak spend RM5,799, korang patut dengar benda ni. Next one is gaming experience. Oh, Fazli. Yes, mestilah best kan. 120Hz. Orang kata 4K display. Oof, mind boggling. Memang best gila main game. Tapi, ada tapi kat sini. Kalau kau selalu main game, this one ada 12GB of RAM. Huge RAM untuk letak. And 256GB internal storage kan. Sedap. Nak install game ke, nak apa, rakam video ke, tak ada masalah. And cukup je. Tapi dekat sini dia pakai Snapdragon 888 and it's not really good untuk main game. Maksud aku tak good tu is apps je. Aku main CSR gaming tau dekat sini. Tu je aku main. Tak main PUBG pun. Selalu crash. Always force close, reopen the game. Lepas tu screen tak respond. Oh my god. Aku tak pernah rasa annoying macam ni dekat sebuah smartphone flagship. Korang main game, like dia tak respon langsung. Korang nak tekan shifting, korang nak tekan kereta, korang nak tekan engine, aku nak ubah suai, stage 1, stage 2. Ah, so frustrating ah kalau nak guna telefon ni. Seriously, it's really bad. Ya, aku faham. Korang actually boleh tutup je game tu and then restart balik. Akan works fine je. Apps akan ada crash. And highly untuk berlaku bila screen dia freeze, tak boleh nak buat apa. Tu aku boleh confirm dekat korang. At least sekali ataupun dua kali ataupun tiga kali. Allah, pendek kata akan selalu jugalah. Sebab aku dah pakai telefon ni like quite one month already. Untuk as a daily driver tau. Bukan untuk telefon review je. This is daily driver. Semua apps aku ada dalam ni. Sekarang aku nak cakap pasal benda yang quite rare untuk aku sendiri as a phone reviewer, tech reviewer, experience benda ni. Telefon ni ada 4500mAh battery and ada fast charger 30W. And sini adalah kotak tau. So korang tak perlu beli asing. That's one aku boleh puji juga untuk Sony ni. The thing is, dia punya fast charger is always making things up. Okay, main charger dekat telefon ni memang boleh kata boleh pakai lah. Masalahnya, dia tak fast charge. Apa maksud kau Fazli? Tak fast charge? Dia tak... So dia pakai macam like 15W je lah. Tak. Dia actually pakai 5W. Okay. Nampak tak dekat situ? It's quite disturbing lah untuk aku sendiri. Sampaikan bateri tu bila aku guna sampai charge, dia drain down. Dia tak naik langsung. Dia tak kekal pun. Tu masalah bagi aku. So bila aku tengok dekat status setting, dia cakap telefon ni tengah slow charge. Dia bukan rapid charge, bukan dia bukan charging. Dia slow charge. So apa maknanya kat situ? Kat situ dia ambil just 5W ke bawah. So aku macam bengang lah kan. Pakailah charger lain yang ada teknologi macam apa graphene tu kan. It turns out memang telefon ni problem. Aku ingat charger tu problem. Sekali memang telefon ni yang problem. Apa yang aku perlu buat untuk buatkan benda ni normal balik? Restart telefon ni. This thing doesn't happen sekali dua eh. Often berlaku. Seminggu tu ada 5-6 kali. It's quite annoying untuk restart telefon korang. Especially bila kau nak reply message ataupun tengah main game. Ya Allah Sony, aku tak tahulah apa yang kau buat dekat telefon ni. Please look it back. Aku rasa macam nak return je telefon ni. Kalau boleh aku return, aku dah return dah. Aku punya membazir kat situ dekat telefon ni. And then, telefon ni harga dia RM5,799. I keep repeating to you that sebab expensive. Kan? Lagi mahal daripada iPhone yang korang beli this 1st October. Software support dia just sampai 2 tahun je. Sony announce. Untuk Android 12, 13 tu je korang akan dapat. Telefon lain, Samsung, Google, lagi banyak kot support daripada telefon ni. And korang tahu tak software support untuk 2 tahun tu sebenarnya telefon apa yang biasa pakai? Telefon mid-range, bukan telefon flagship. Flagship sepatutnya 3 tahun ke atas. Ataupun 3 tahun at least. Camera enthusiast, phone enthusiast, Sony enthusiast. Satu benda lagi yang aku nak bagi tahu dekat korang, kamera depan dekat Sony Xperia 1 Mark 3 ni actually 8MP. Bukan 12, bukan 16, bukan 20. Alright, aku harap korang faham dah. Aku punya orang kata komplain dekat Sony Xperia 1 Mark 3 ni bukan untuk menghina, bukan untuk apa suruh company tu tutup ke, tak ada. Aku buat ni sebab aku sayang brand Sony ni. Sebab aku sendiri ada so much respect untuk jenama Sony ni. Tapi aku harap Sony pun jenama ni sekali hormat pengguna dia. Tu je yang aku boleh kata. Terima kasih guys. Leave a like, subscribe.
So some keep smiling and I'll see you guys on my next video. Bye. Allah. iPhone 13 jatuh. Tak pecah. Right. Bye.